Assalamualaikum guys Ok guys Hari ni saya akan sama baca Sejarah pas dalam buku ni Sebelum tu siapa nak uh, Buku ni boleh tekan link di buku ni yang saya sediakan okay. Rakan Islam dalam acuan dakwah tarbiyah dan siasat. Rakyat Islam berjaya menghadapi penjajahan Apabila dapat mempertahan dan mengekalkan jati diri Islam Dalam pada itu usaha penjajah untuk menghancurkan Islam di Malaysia juga menemui kegagalan Walaupun masyarakat Islam dalam keadaan lemah serta menurut dari sudut ekonomi dan pendidikan yang berkaitan dengan ilmu keduniaan, setelah pihak penjajah menggunakan kekerasan secara keterahan dan menerusi pentadbiran, maka umat Islam tidak dapat menghadapinya lagi. Namun begitu, pendidikan Islam yang utama seperti perkara fadwa'in, aspek akidah dan beberapa aspek berkaitan dengan syariah dan akhlak adalah garis pemisahnya. Hal ini demikian kerana aspek tersebut tidak boleh dihalang oleh penjajah secara langsung Seluruh ajaran Islam terus tersebar luas dalam kalangan masyarakat Islam di masjid-masjid, surau-surau, sekolah-sekolah, rumah-rumah, istana-istana sultan dan sesama anggota keluarga Aspek kependidikan hanya dibenarkan berjalan dalam hal ehwal agama yang berdasarkan acuan dan undang-undang ciptaan penjajah Pendekatan politik secara pragmatis itu sekadar lakonan sahaja, sedangkan gerakan Kristian Sesi dan pembaratan terhadap Islam tetap langsung dan melemahkan orang Islam. Walau bagaimanapun keadaan tersebut tetap menjadi asas dan peluangnya baik untuk menggerakkan penentangan melawan penjajah yang mereka tidak mampu kalahkan dakwah dan tarbiyah yang lain ketika itu berperanan menimbulkan kesedaran kepada masyarakat untuk bangkit berjuang dalam bidang politik. Faktor ini antara sebab, antara sebab lahirnya kumpulan Islam yang teguh berjuang menentang penjajah. Kumpulan itu sekali-kali tidak terkesan dengan kelompok yang ingin menyakiti dan menghalang mereka, iaitu kalangan yang sanggup menjadi khodam kepada penjajah dalam melaksanakan perancangan jahat musuh ke tanah air umat Islam. Kelompok Muslim yang berjuang terdiri daripada kalangan mereka yang mendapat pendidikan Dari sekolah-sekolah agama maupun sekolah-sekolah pendidikan barat Mereka sedikit pun tidak terpengaruh dengan agenda pembaratan dan penjajahan Lalu mereka memperkemaslahkan dengan membentuk organisasi Ada sebahagiannya beraliran Islam dan ada juga yang beraliran sekular dan nasionalis Walaupun jahil dan walaupun jahil dah ada Islam. Mereka semua bersepakat untuk melawan penjajah. Sebuah kerakam bersekutu dibentuk semasa berlakunya Peran Dunia Kedua, iaitu Parti Kebangsaan Melayu Melaya, PKMM, yang diketuai oleh Dr. Buharuddin Al-Hilmi, Al seorang tokoh ilmuan Islam dan ilmu keduniaan. Beliau mempunyai kelulusan daripada salah sebuah sekolah Islam di India. Terpengaruh dengan rakan Islam dan tajidik yang dibilikan oleh Syekh Waliyumah Al-Dihlawi Rahimahullah wa Malah Dr. Buharun Al-Hanwi juga merupakan sarat takuh yang diterima oleh semua pihak. PKMM berjaya meningkatkan kadar keanggotaannya yang terdiri daripada kalangan anggota syarikat Islam yang telah diharangkan sejak awal penubuhan cawangan yang di Malaysia. Gerakan Islam sangat terpengaruh dengan gerakan Islam dan tajidi yang dimulakan oleh Syekh Jamaluddin Al-Afghani dan Syekh Muhammad Abdul. Setelah itu munculnya gerakan isikuan muslimin Ikhwan al-Muslimin di Mesir Jemaah Islami Jemaah Islami di India Dan Pertubahan Nadalatu Ulama Indu Dan Muhammadiyah di Indonesia Termasuklah penduduk tempatan yang berfahaman sekuler Lulusan pendidikan barat Dan juga kalangan yang masih mencintai agama Dan mempunyai semangat cinta akan bangsa dan negara Kumpulan Islam masing-masing bertambah kuat Selepas berakhirnya Perang Dunia Kedua, antaranya gerakan Islam dan Nasionalis di Indonesia yang mengatur strategi untuk memperoleh kemerdekaan daripada cengkaman Barat, daripada cengkaman Belanda. Matlamat utama selepas merdeka ialah pembentukan sebuah negara Melayu Islam yang hebat di kawasan rumpun Asia Tenggara. Malanya rancangan ini menemui kegagalan disebabkan penguasaan, penguasaan komunis yang disokong oleh British ketika menentang Jepun di Melayu. Kemudian yang sekali lagi menguasai dan dan seterusnya mengistiharkan penguasaan ke Melayu seluruh Mal Malaya. Kononnya bagi menentang serangan komunis yang tidak diterima oleh Islam yang berakak umbi dalam hati umatnya. Justeru orang-orang Melayu Islam telah membentuk sebuah organisasi iaitu Pertubuhan Kebasaan Melayu Bersatu Unai Malay National Organization UMNO seterusnya seluruh komponen nasionalis atau Melayu bertindak menyentai parti Melayu tersebut bagi menghadapi kezaliman penjajah akan tetapi penjajahan British yang nisik telah berjaya mempengaruhi UMNO sehingga kumpulan-kumpulan Islam dan kumpulan bercorak nasionalis dikeluarkan sehingga kan semua parti atau kumpulan telah diharamkan oleh British suatu pelaksanaan ordinan darurat melainkan UMNO sahaja yang dimenangkan bergerak dengan alasan memerangi komunis selain itu pihak British juga menempatkan orang Islam dan nasionalis dalam satu baku yang sama dengan kepulangan komunis. Adapun para pemimpin Islam ditangkap dan dimasukkan ke dalam penjara atau dibuang negeri. Pada tahun 1948, orang Arab Islam melupakan Yesus Muslimin dan beristirahannya dibawa di utara tanah Melayu sehingga penjajahan British mengharangkan batu itu dengan menyatakan sebagai ancaman dari bunuh Semanggu iaitu daerah PAS ditubuhkan pada tahun 1951 <tuh> semoga bermanfaat jadi siapa nak buku ni Boleh Siapa nak buku ni boleh beli lah Di beg kuning ni yang bersediakan lah Itu saja. Assalamualaikum Papa Roger